Bismillahirrahmanirrahim Bapak-bapak saya yang terhormat Ibu-ibu yang berbahagia Sidang jamaah Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mudah-mudahan sidang jamaah sekalian Semuanya berada dalam kondisi yang baik Dikuniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Kesehatan dan kesejahteraan Dan peluang kita pada malam ini Allah kurniakan dapat kita berimpun Untuk menuntut ilmu buat bekal menyuluh hidup kita buat bekal beraman menuju ke hari akhirat insya-Allah Subhanahu wa taala amin aminin. bagi saudara saudari yang sedang dalam perjalanan lalu singgah menunaikan solat waktu maghrib di masjid semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati perjalanan anda semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga perjalanan saudara-saudari sekalian di mana saudara saudari menjaga syariatnya menjaga solatnya Allahumma amin Allahumma amin Bapak Ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala sidang jamaah sekalian dalam 15 hari lagi insyaallah kita semua akan masuk ke dalam bulan mulia bulan Ramadan yang ditunggu-tunggu kedatangannya oleh sekalian orang beriman. Hanya sekitar 15 hari saja lagi. Begitulah umur kita dan hari-hari yang kita tempuh kata para aulia salihin para ulama amilin kalau kita nak bilang-bilang hari dalam hidup kita ini sebenarnya seminggu kita ada tujuh hari. Kalau nak ikut-ikutkan kita dalam hidup yang kita tempuh ini Hari kita cuma ada lima sahaja Kata para masyaih Ridwanullah Ta'ala alaihim ajma'in Al-ayyamu khamsatun Adapun hari-hari hidupmu itu lima Yaumun mafqud Wa yaumun mashhud Wa yaumun mawrud, Wa yaumun ma'ud Wa yaumun mamdud Adapun hari-hari hidup yang kau tempuh itu lima sahaja Pertama yaumun mafqud Hari yang telah berlalu hari yang telah berlalu tu bila? semalam semalam dengan segala kebaikan dengan segala kejahatan, dengan segala dosa dengan segala kemaksiatan, dengan segala kelalaian, dengan segala semalam, itu semua dah berlalu habis-habis yang tu je lah Yaumun Mafqud itu hari yang pertama, hari pertama dalam hidup kita, hari yang kedua Yaumun Mashud Yaumun Mashud, hari yang disaksikan hari yang disaksikan tu bila? ni hari ni hari yang kita hidup sekarang ni ini, ini yaumun masyhud hari yang disaksikan maka pada hari yang disaksikanlah maka pada hari yang kita saksikan inilah kita berusaha bekerja mencari bekal mencari bekal buat balik ke negeri yang abadi buat balik ke negeri asal kita watazawadu kata Allah Subhanahu wa taala ambil bekal cari bekal sediakan bekal fa inna khairaz zadi taqwa maka sesungguhnya sebaik-baik bekal itu tak ada lain dengan takwa yang selamat besok Balik menghadap Allah Rabbul Jalil Bukan orang yang banyak harta Bukan orang banyak anak Bukan orang yang banyak aset Bukan orang yang pangkat kedudukan jabatan apa segala tak <tul> Yang malayam fa'u malun wala banun Hari itu Layam fa'u Tak ada manfaatnya malun wala banun Tak ada manfaatnya harta Tak ada, anak -anak. tak ada manfaatnya anak beranak Tak ada Illa man atallah Kecuali Man atallah Siapa yang mendatangi Allah Bi qalbin salim Dengan hati yang sejahtera Siapa datang menghadap Allah dengan hati yang sejahtera Selamat dia. Nak dapat tu bila? Nak cari bekal tu bila? Ni. Yaumun masyhud. Hari yang disaksikan hari ini hari hari hidup kita ni. Kat sini kita bekerja. Hari yang ketiga kata para auliya salihin, yaumun maurud. Hari yang didatangi. Hari yang didatangi itu kapan? Hari yang didatangi itu besok. Besok. Nah, malam ni kita tidur, besok. Besok hari yang didatangi. Apakah hari yang didatangi itu akan menjadi hari kita? tak tahu. Wallahu a'lam, boleh jadi kita akan pergi terlebih dahulu sebelum kita mendatangi hari itu. Jadi hari yang didatangi itu dia masuk dalam cita-cita, dia masuk dalam angan Kalau ada rezeki kita pergi ke besok, Adalah lah. Kalau tak ada, tak ada. Itu hari yang ketiga, hari yang keempat yaumun mau'ud, hari yang dijanjikan. Hari yang dijanjikan dalam hidupmu itu adalah hari matimu. Hari malaikat Israel datang mencabut nyawamu. Itu hari yang dijanjikan. Pada hari yang dijanjikan itu Berharap-haraplah setiap insan Allah makhtim lana bi husnil khatimah Wala takhtim alaina bi su'il khatimah Allahumma tutuplah umur kami Tutuplah hidup kami ini Husnul khatimah kami minta penutupan yang baik Mati itu boleh mengucap Mati itu ingat Allah Mati itu ingat sinar Rasulullah SAW Jangan kau tutup umur kami Bisu'il khatimah Dengan penutupan yang buruk Mati rupanya macam Islam Tapi kita pun tak tahulah ketika orang sedang nazak Allah Ta'ala alam Tak apa yang datang pada dia Datang syaitan merupakan diri sebagai mak dia Nak Ni mak datang nak Tak payahlah kau mati sebagai Islam tak ada gunanya Matilah sebagai Kristian Mak itu mati sebagai Nasrani Selamat mak Datang datang syaitan merupakan diri sebagai gurunya Merupakan diri sebagai bapaknya Merupakan diri sebagai kawan-kawannya Nak Menyesatkan dia di detik malaikat maut nak mencabut nyawanya. Yaumun maut hari yang dijanjikan untukmu. Dan untuk selamat, dan untuk dapat sunul khatimah yang kita minta Allah makhdim lana, Allah ma tutuplah umur kami, tutuplah penghidupan kami ini bhusnil khatimah dengan penutupan yang baik, pengakhiran yang baik. Nak minta dapat pengakhiran yang baik itu, kat mana nak cari? Eh? Ya umum masyhud hari nombor dua hari yang sedang kita tempuh hari yang sedang kita saksikan kat sini. Nak mengelak suul khatimah penutupan yang jahat penutupan yang jelek itu kapan? Ni hari ini. berusaha beramal kita. Kalau Allah bagi umur, kalau Allah bagi kesempatan, kalau Allah bagi tenaga. Amal tu tak bolehlah nak menyelamatkan kita tak adanya. Yang dapat menyelamatkan kita tu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala tapi usaha kita. Hari ini Yaumun ma'ud Hari yang dijanjikan Itu hari yang keempat Hari yang kelima di Tujuh hari itu Potong dua hari Lima hari je tinggal Pendek umur manusia ni Tujuh hari tu tak ada sebenarnya Untuk dia seminggu Lima hari je Hari yang kelima Yaumun ma'ud Hari yang diperpanjangkan Panjang sampai tak ada ujung Panjang sampai tak ada penutup Kapan? Bilakah Yaumun ma'ud itu? Sana bila berumpun kita di padang mahsyar besok dibangkitkan segala roh dibangkitkan segala jasad daripada tanah kuburnya menghadap kita Allah di padang mahsyar hari itu yaumun mamdud hari yang diperpanjangkan panjang yang sampai tak dujung panjang yang sampai tak ada noktah panjang yang sampai tak ada selepasnya kalau neraka khalidina fiha abada kekal abadi selama-lamanya dalamnya kalau syurga khalidina fiha abada kekal abadi selama-lamanya dalamnya Wa yaumin ka Alfis sanatin mimma ta'udun. Hari yang sehari kat sana tu ka alfi sanatin. Seperti seribu tahun yang kamu kira kat dunia ni. Yaumun mamdud. Hari itu diperpanjangkan. Pun. Untuk selamat di hari yang diperpanjangkan itu. Untuk selamat di yaumun mamdud itu. Kapan? Kapankah bekalnya? Kapankah usahanya? Kapankah amalnya? Ni. Ni. Yaumun masyhur kita hari yang sedang kita tempuh, hari yang sedang kita persaksikan ini, di sinilah kita mencari bekal untuk pergi menuju ke negeri akhirat yang tak boleh tidak. Mesti kita akan mendatangi jua. Orang tak beramal kan? Enjoylah enjoy lah hidup kat dunia kan. Eh, dia nak enjoy hidup kat dunia, enjoy. Dia dia balik ke negeri akhirat, dia balik juga ke negeri akhirat. Tak boleh tidak. Orang berusaha beramal buat bekal nak masuk kubur buat bekal nak menghadap Tuhan. Memang dia akan balik menghadap Tuhan lah kan. Yang tak beramal, yang enjoy, enjoy lah. Tapi dia balik mengadap, balik mengadap. Allah mengfir anta arhamur rahimin. Semoga Allah mengampuni kita semua dan merahmati kita semua. Dan mudah umur yang Allah kurniakan kepada kita pada hari yang mafkut, hari yang telah berlalu, bulan Rejab. Habis dah, habis, habis. Jentuh je. Pada hari yang sedang kita tempuh, bulan Syakban, kita minta berkat. Allahumma barik dan nafiraja bin Syakban. Terima kasih Tuan Imam baca doa itu. Allah memberkatilah kami pada rejab dan syakban. Rejab yang telah kami lepaskan. Syakban yang sedang kami tempuh. Lagi 15 hari kurang lebih masuklah kami ke dalam Ramadan. Wa balikna. Sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Kita terus saja kepada pengajian kita dari kitab Bustanul Arifin. sudah sampai ke halaman. 152. Qala Syekh Al-Imam Abu Laith. Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi Al-Hanafi Rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana biulumi fid daraini amma ba'duh Yang terakhir Kita telah masuk kepada Bab yang ke-52 Tentang adab-adab tidur Sudah kita lewati Sampai ke halaman 151 Kita menyambung untuk menyelesaikannya pada malam ini InsyaAllah subhanahu wa ta'ala Di halaman 152 kata Syekh Rahid kata Syekh Rahimahullah taala wa yustahabbu an yaqula hina yastayqizu wa yaqumu alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur nanti bila orang dah tidur bangkitnya bangkit bila bangkit daripada tidur itu subuh-subuh hari menjelang fajar disunatkan baginya yustahabbu yustahabbu ini adalah istilah dalam kitab yang biasa kalau kita sebut dalam bahasa Melayu disunatkan disunatkan. Ha, tapi perkataan sunat dalam bahasa Arab tu dia ada tiga kalau dalam bahasa kitab lah yustahabbu, yusannu, yundabu. Untuk paling tidak tiga tu. Jadi dia ada ada darjat, ada peringkat-peringkatnya. Yusannu macam apa artinya? Yustahabbu apa artinya? Yundabu apa artinya? Ini siapa mengaji ilmu usul fiqh eh uh, nantilah kita mengaji ilmu sufik insya-Allah Subhanahuwataala tapi secara ringkasnya untuk mudah kita pada malam ni baik yustahabu yusannu dengan nun dabu tiga-tiga itu dalam dalam bahasa Melayu kita kita sebut disunatkan disunatkan nanti bila bangkit daripada tidur membaca doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur ataupun di sini dituliskan alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusur puji-pujian bagi Allah syukurlah ya Allah kau telah menghidupkan aku balik Selepas engkau telah mematikan aku Dan kepadamu juga Kepadanya juga, kepada Allah juga Tempat kita nak kembali besok Faizah qala hadha faqad adda syukra laylati Bila Orang yang tidur itu bangkitnya dia mengucap doa ini. Sepindik ini saja doanya. Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Kalau saya ulang doa ini tiga kali. Adik yang duduk sebelah tabung derma tu dia dah hafal lah. Ustaz ulang tiga kali ya. Tiga kali. Lepas tiga kali ni saya yakin kamu dah hafal dah. Alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahillazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Dah hafal kan? Best. Baik. Siapa yang mengucapkan doa ini ketika bangkit dari tidurnya, dia telah menunaikan syukur kepada Tuhan sepanjang malam tu. Lelap. Tak celik-celik. Macam mana? Lelap celik, alhamdulillah. Ah, ha, syukurnya, syukurnya kepada Allah, baca doa ni. Wa yustahabbu lahu inda dukhulil baiti an yabda'a bi yumna wa indal khuruji bi yusra dan disunatkan bagi seorang itu baik laki maupun perempuan masuk rumah melangkahlah kaki kanan keluar rumah melangkahlah kaki kiri sebab tu orang tua-tua kita orang Melayu zaman dulu bila nak mengistilahkan nikah kahwin ni katanya apa membina masjid gitu pak kan membina masjid kan sebab rumah orang Islam tu memang masjid masuk langkah kaki kanan Keluar langkah kaki kiri. Macam masuk masjid. Orang tua kita dulu nampak tak? dia orang tak sekolah tinggi pun tapi dia orang tahu dia orang buat apa. Wa yamari lil muslimi an yu'awwida lisaanahu an yaqula bismillah fi jami'i harakati dan sayugilah bagi tiap orang muslim untuk membiasakan lidahnya ini apa pekerjaannya dia mengucap bismillah. Apa saja pekerjaan yang baik yang nak buat ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Fi jami'i harakati pada segala pada segala gerakannya pada segala pekerjaannya yang baik wa yaqulu alhamdulillah ba'da faraghi nanti dah habis buat kerja dah habis pekerjaan itu nak keluar rumah kan ha dah tu dah bismillah tawakal tu Allah keluar rumah kan nak pergi ni masjid kan pergi sampai masjid alhamdulillah sebut alhamdulillah sepele-pele amalan ini sekecil-kecil amalan ni dia buat apa tu dia dia, dia, dia dia mewariskan apa pada diri kita litad khulalahalawatul iman fi qalbihi itu semua bismillah pada permulaan setiap pekerjaan alhamdulillah bila selesai daripada pekerjaan tu apa saja nak baca nak menulis nak duduk nak bangun nak berjalan biasakan lidah menyebut bismillah untuk segala amalan yang baik segala amalan yang harus selesai baca alhamdulillah itu mewariskan kemanisan iman dalam hati halawatul iman iman tu nak bagi rasa manis biasakan lidah berzikir Statementnya terlalu ringkas Kata Syekh Supaya masuk kemanisan iman ke dalam hati Tahu tak Orang yang ada manis iman dalam hati Adalah orang yang ada khusyuk dalam solat Orang yang tak ada manis iman dalam hati Sampai bila pun sembahyang dia tak khusyuk Maaf cakap Iman tu manis tak manis Dia bukan semua orang sama kan Satu masjid ni kemanisan iman tu satu level Tak Masing-masing lah Ikut rezeki yang Allah kurniakan pada ikut amalan dia jugalah masing-masing kan. Tapi kita kena cari. Jangan sekadar ber, eh, beriman dah. Eh, tak iman tu yang kuswayazid, bertambah berkurang, kadang-kadang hilang terus. Mula start okey kan. Waktu sakaratul maut, suul khatimah siapa tahu. Hidup dia entah apa bu -bu -bu -bu. di hujung hayat dia, taubat dia, meninggal ahli syurga siapa tak? siapa tak tahu. Allah tahu. Iman Hadi iman tu nak maintain. Dan iman tu tak boleh di-maintain. Kata sinan Nabi SAW, iman tu kena tambah. Kena usahakan bagi dia bertambah, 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 bertambah. Iman tu dia tak ada ujung. Tapi iman tu ada kesempurnaan. Iman kamil namanya. Ada sem Maksudnya, sempurna tu masih dia masuk dalam daerah jaminan Allah SWT. Dalam daerah jaminan junjungan sinan Nabi SAW. tu iman kamil. Tapi limit dia kat mana? Tak ada siapa tahu. Allah tahu. Baik. Wa yukrahu an fi awali nahari wa fi ma bainal maghribi isha dan dimakruhkan tidur di awal siang hari. Juga dimakruhkan tidur antara waktu maghrib dan isya. Jadi di awal siang hari, lepas, -lepas subuh tu pagi-pagi makruh tidur. Begitu juga di antara waktu maghrib dengan isya makruh tidur melainkan untuk orang sakit, melainkan untuk orang yang darurat. Ha, untuk dia tak apalah ada kelepasan. Wa yustahabun naumu fi nahari, fi nahari dan disunatkan tidur pada pertengahan siang hari. Tengah siang hari itu tengah hari. Ha, jadi mungkin kalau untuk negara-negara khas tulis siwa macam negara kita Malaysia, tanah Melayu, Singapura, Brunei. Patani Indonesia kita ni negara khatulistiwa kan lebih dua siang dengan malam tu kurang lebih 12 jam 12 jam. Ha, taklah semestinya kita tidur tengah-tengah hari tu tak semestinya. Jadi ini sunnah ini memang akan dapat betul dia punya praktik tu tepat betul kalau seseorang tu duduk di negara timur tengah duduk kat Mekah kat Madinah kan uh, dekat Mesir mungkin dengan negara timur tengah ni sebab nanti kalau musim panas siang dia panjang uh, panjang malam pendek musim dingin alah siang kan tahu-tahu dah habis kan dia punya malam punya panjang Ha, jadi zaman-zaman dahulu adatnya bangsa Arab itu kalau mereka musafir merentas padang pasir, siang tu pagi jalan, nanti nak masuk tengah hari pasang kemah, rehat. Sebab tengah hari memang tak boleh jalan. Panas, panas panasnya. Jadi waktu tu memang disunatkan tidur. Dalam perjalanan tu, oh, kalau kita baca Tabaqatul Auliya, kitab-kitab yang cerita tentang, tentang biografi para Aulia kita pun masa hairan. Apa kesihatan yang Allah berikan kepada mereka para awliya itu. Keluar musafir berbulan-bulan tu Jalan kaki je Bawa bekas wuduk Serban dia besar Sebab serban besar apa? Serban besar Serban putih besar-besar tu Yang macam orang Afghan pakai sekarang ni kan tu, tu Sebab tu kain kapan dia dia bawa Kat ke atas kepala dia hmm, kan. Bawa gunting Sebab tu nak potong kuku Nak nak mengandam kumis misai Bawa lah kitab satu dua kan Musafir kan Lepas tu bekalan makanan kalau ada ada Kalau tak ada tak ada di rentasnya padang pasir itu 3 hari, 4 hari hidup macam tu je. Ha, kalau saya. Tekanan darah rendah baru berjalan 3 langkah, tombang. Ha, jadi ceritanya kalau zaman dahulu lah tu utamanya. Bila dalam permusafiran, berentas padang pasir. Tengah hari, tengah hari itu memang itu adat dia dan itu secara kesihatan memang begitu. Tengah hari rehat. Jadi waktu rehat tu tidur rehat kan. Lepas tu sambung lagi perjalanan. Baik. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma bahawa beliau satu hari itu melihat kepada anak-anaknya tidur waktu pagi-pagi. Fawakazahu birijlihi lalu disepaklah anak itu dengan kakinya lantas berkata dia, "Kum la anama Allahu ainaik. Bangun, tidak Allah menidurkan matamu. Atanamu fi saati lati tuksamul arzaqu fiha aw mas aw ma sami'ta annaha naumatul lati qalatil Arab innaha makrahatun wa maksalatun wa mahramatun wa mansatunil hajah." Jadi di sini Abdullah bin Abbas satu hari ketika waktu dia dah berumur dah, tengok ada anak-anak dia lah kalangan anak-anak dia, mungkin anak-anak muridnya juga kan. Pagi-pagi tu dah ah tidur, dia pergi di kuis dengan kakinya. Bapa, bapa berinteraksi dengan anak kan dengan kakinya saja, Bangun. Dengan tidak Allah menidurkan mata tidak Allah menidurkan matamu. Dengan, Apakah kau tidur di saat rezeki sedang dibahagi-bahagikan? di kata para awliya salihin tuna warid daripada junjungan sinan nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu pagi itu bukratan pada waktu pagi itu saat rezeki hisi rezeki materi rezeki material dibahagi-bahagikan oleh para malaikat petang nanti asyia lepas asar itu saat rezeki ma'nawi. dibahagi-bahagikan rezeki ma'nawi ni macam kesabaran rasa syukur rasa malu dengan Allah taala rasa tawaduk rasa Remuk redam hati kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu rezeki maknawi. Khusyuk rezeki maknawi. Tenang rezeki maknawi. Hmm. Duit banyak lah. Tapi hati tak tenang juga. Tak ada rezeki itu. Hmm. Dia ada rezeki materi. Tak ada rezeki maknawi. Tidakkah kau dengar. Bahawa tidur di waktu pagi itu. Seperti mana kata orang tua-tua Arab. Tidur yang dibenci. Tidur waktu pagi itu tidur di awal di siang hari di, di awal siang hari itu adalah tidur yang dibenci tidur yang mengundang malas kepada badan biasa tidur pagi jadi pemalas mahramatun wa mahramatun tidur di awal siang tidur di waktu pagi menyebabkan badan cepat tua wa man saatunil hajah dan menangguh-nangguhkan hajat ثم قال Kemudian beliau berkata, Sina Abdullah bin Abbas berkata, Anau musalah satu, Tidur tu ada tiga jenis. Tidur beretika, kharkun, tidur yang bingung. Yang ketiga, hamkun, tidur yang bodoh. Adapun tidur yang beretika, yang beretika itu adalah tidur di waktu duha kata Syekh. Maksudnya bukan waktu duha tu. Waktu duha kalau sekarang di tujuh satu minit syuruk kan. Tambah lagi setengah jam kurang lebih. Tujuh setengah. tidur. Janganlah bangoi. Tidur waktu duha di sini maksudnya ialah tidur waktu siang tu dah panas. Hmm. Itu tidur yang beretika. Sebab apa? Sebab apa etika? Sebab para aulia solehin, para ulama amilin zaman-zaman dulu waktu siang tu dia tidur sekejap, ambil masa sejam, setengah jam, sejam setengah, setengah, dua jam. Tidur tu untuk bangun beribadat di malam hari. Malam tu mereka bangun beribadat, zikir, mengaji, mentela'ah, mengarang. Jadi tidur itu tidur yang beretika. Adapun tidur yang bingung. Maaf. Oh, saya sebut ini. Adapun yang beretika adalah tidur di tengah siang hari. Tengah siang hari tu tengah hari. Dekat-dekat 6.12 tu. Ada pun tidur yang bingung ha, Ini memang bingung betul lah Siapa tidur waktu tu Pagi-pagi tu dah tidur Ini bingung dia tidur dia Ada pun tidur yang pandir Tidur yang bodoh Adalah tidur di akhir siang hari Lepas asa Azan tu Allahu Akbar Allah Pada azan asa tu Lepas lepas asa tu nak tidur hmm. Itu namanya hamkun Dalam bahasa yang lebih kasar Bangang Tidaklah tidur di hujung siang hari itu Melainkan orang-orang bangang Atau orang mabuk Atau orang sakit Bab yang ke-53 tentang adab makan. Qala al-faqir rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bi'ulumi fid daraini amma ba'du. Yustahabu lil insani ghaslul yadaini qabla ta'ami wa ba'dahu fa'innahu fihi barakatun. Adalah disunatkan bagi insan. Untuk Sebelum dia memulakan makan dan selepas dia selesai makan, dia membasuh tangannya. Kerana membasuh tangan sebelum dan selepas makan itu adalah mengundang keberkatan dalam hidupnya. Hatta kalau dia makan di kalau dia makan, maaf cakap, di restoran fast food sekalipun. Hatta kalau dia makan bersudu, bergarpu sekalipun, berpisau sekalipun, makan western food kan. Western western, western lah kan. Tak pakai tak pakai tang, tak pakai tangan. Basuh tangan. Dah habis makan, cuci tangan. Kerana itu menatakan berkat pada hidup. Diriwayatkan oleh Sidi Zadan daripada Sayyidina Salman Al-Farisi Qal qara'atu fit tawrat Al-wudu'u qabla ta'ami barakatun Kata Sina Salman Al-Farisi Sina Salman ni orang Parsi Ayahnya adalah Seorang penghulu ketua kampung Dan penjaga Sadi Penjaga api sembahan majusi di kampungnya Kat Parsi tu Jadi kalau nak ikut ni budaya hidup dia Dari kecil sampai besar dia Sampai zaman remaja ni adalah budaya hidup Parsi Budaya hidup cara orang majusi Tapi kata beliau Sina Salman aku telah membaca Taurat. Aku dapat dalam Taurat itu disebut bahawa wuduk sebelum makan itu mendatangkan berkat. Jadi Sina Salman ni dia nak nak sampai nak mencari agama yang benar, nak nak mencari rasul akhir zaman, nak mencari junjungan baginda sallallahu alaihi wasallam yang akan membimbing dia menuju Allah Subhanahu wa taala tu melalui ceritanya panjang sangatlah. Antaranya dia sampai pergi mengaji dari gereja ke gereja ber, ber, berpindah tangan daripada pendeta yang pendeta Nasrani ini kepada pendeta Nasrani ini jadi itu dia mengaji kitab Taurat yang zaman dulu-dulu katanya dalam kitab Taurat itu disebut bahawa wuduk sebelum makan itu mendatangkan berkat kata Sina Salman Fadhakar tu ni Sayyidina Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam itu aku telah sampaikan aku sebutkan kepada Sina Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam maka sabda baginda Sallallahu alaihi wasallam alwudu qublat ta'am wa ba'da taam barakatun Wudu sebelum makan dan selepas makan berkat baik kepada siapa sajalah yang rajin mengaji hadis semoga Allah berkati beliau yang rajin mengaji hadis ini tapi haruslah diketahui bahawa hadis itu diambil dengan mengaji bukan daripada baca-baca Facebook bukan daripada baca-baca internet kan keluar isu orang letupkan satu isu bla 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 kan boom macam-macam dia punya rod dia yang ni ruat, yang tu ruat, yang tu ruat. kita baca bagus baca tu tapi yang namanya ilmu bukan hadis saja apa saja yang namanya ilmu tu kena diambil dengan mengaji innamal ilma Innamal ilmu bitta'alum. Demi sungguhnya ilmu itu dengan mengaji. Mengaji. Maksudnya kena menghadap guru. Jadi kalau hadis ni dibaca begitu saja. Al-wudu'u qabla ta'ami wa ba'da ta'ami barakah. Wudu' sebelum makan dan selepas makan mendatangkan keberkatan. Pakai wudu' lah kita. Tak. Ini ditafsirkan oleh para ulama yakni ghuslul yadaini. Hadis ini memberi erti membasuh tangan. Al wudu'u wuduk sebelum makan dan selepas makan mendatangkan keberkatan. Wuduk dalam hadis ini, dalam teks ini berarti basuh tangan. Ha, hmm, kan? Nunggu dah siap dah semua kan. Mana seorang lagi ni kan? Kejap, kejap. Cepat ni orang dah tunggu lama ni kan. Allah mabarik ni. Kejap lah nak wuduk dulu. Wah, sudah, dia punya wuduk dengan waswa sekali. Hmm. wala alfaqir rahimahullah taala wala takul taaman haran li'annahu ruya an sinna rasulullah sallallahu alaihi wasallam abridu abridu taama fa innal harra ghairu dhi barakah wala tashum mutaam fa inna dhalika amalul bahaim jadi kata faqir rahimahullah taala lagi janganlah kita ni kalau nak makan makanan itu makanan yang terlalu panas hidang panas-panas asalkan boleh makan makanan tu segar panas lebih baru lepas masak kan tapi jangan terlalu panas tu makan tu jangan kerana dengan sinar Rasulullah SAW telah bersabda Abridu ta'ama Dinginkanlah makananmu terlebih dahulu Maksudnya janganlah Daripada kuali itu Daripada kuali ke pinggan Daripada pinggan ke mulut Jangan Sabar sekejap ha, okay. Dinginkanlah terlebih dahulu makananmu itu Kerana sungguhnya makanan yang terlalu panas begitu Rai radhi barakah Tiada berkatnya Maka Kalau makan cedera kita Cedera mulut Cedera lidah ha. Dan janganlah makanan itu dihidu-hidu Wala tashumu ta'ama fa inna dhalika amalul bahaim. Janganlah makanan itu dihidu-hidu. Kerana menghidu-hidu makanan yang dihidang ataupun makanan yang dimasak menghidu itu adalah perbuatan binatang. Ha, ini adab. Adab. Ya. Diwakilkan dengan sinar Nabi SAW. Nabi SAW berkata, La ta "Lah tak sumut tak amak, lah tak sumat tak amak, wala tanfukh fi taami wala syarabi fa inna zalika min su'il adab janganlah engkau menghidu-hidu makanan jadi dalam mengendus makanan bagus ni kitab ni diterjemahkan oleh saudara-saudara kita orang Indonesia jadi kat sini selain daripada saya membaca terjemahannya saya juga belajar banyak daripada bahasa Melayu yang kita tak guna pakai dekat negara kita mengendus mengendus tu menghidu-hidulah jangan mengendus-ngendus makanan jangan menghidu-hidu makanan Begitu juga jangan kerana seperti mana diperbuat oleh binatang-binatang. Binatang tu kan makan di, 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 di jangan, jangan buat macam tu. Wala tanfu fi ta'ami wala syarab. Jangan juga meniup-niup makanan, jangan juga meniup-niup minuman. Teh panas kan? Teh oh panas tu. Tak. Jangan. Fa inna zalika min su'il adab. Kerana yang demikian itu daripada buruk adab. Ha. Adik-adik di atas. Nak. Di antara buruk adab dalam masjid juga ialah bermain-main. Lari-lari. Buat bising. Itu buruk adab namanya. Jadi mak-maknya kalau perlu dibuat keluar, buat keluar. Sebab nanti yang terkena, ehem-ehem. Baik. Sambung. 154 azan 1.35 eh insyaallah bersama azan kita akan berhenti diriwayatkan daripada sayyidina ikrimah daripada sayyidina ibni abbas radhiyallahu anhum ajmain daripada junjungan sinan nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda melarang bahawa berjana itu dihembus-hembus atau bernafas kita dalam berjana berjana bekaslah bekas makan bekas minum kan kita nak minum tu tak bernafas dalam dalam bekas makanan tu itu dilarang atau hembus pun tak mau juga Ha. Sekecil-kecil perkara ini ini etika orang Islam. Kita kata kita Islam kan. Islam tu apa? Islam tu amal. Islam tu apa? Islam tu ilmu. Islam tu apa? Islam tu adab. Islam tu apa? Islam tu akhlak. Anak-anak kita tengok. Bapak duduk kat meja makan. Betul, ya. Ha. Anak dia secara, secara natural dia belajar itu. Ha. Jadi kata sinar Nabi ini semua buruk adab. Wa idha tafakul bismillahirrahmanirrahim wa liakun ta'a maka min halal. Bila nak mula makan tu bacalah bismillahirrahmanirrahim dan dalah da makananmu itu dari yang halal. Bapa-bapa saya yang terhormat, ibu-ibu yang berbahagia. Tentang makan ni kalau nak cerita, banyak sangat cerita. Tapi saya suka nak bercerita daripada satu hadis dengan Sinan Nabi SAW tentang amalan ahli Madinah Al-Nawarah. Amalan orang tua-tua Madinah zaman dahulu. Sinan Nabi SAW mula-mula direwatkan oleh para sahabat. Mula-mula Sinan Nabi SAW sampai di kota Madinah itu, antara perkataan Sinan Nabi yang paling dikenang, paling dikenang oleh para sahabat muhajirin dan ansar di kota Madinah itu pertama-tama yang Sinan Nabi SAW ungkapkan pada mereka ialah Ufsyus Salam tebarkanlah salam. Waat imut toam dan jamulah makan. Wasallu bilail wana suniam malam bangkitlah semayang malam ketika orang lain semua tengah tidur. Jadi tiga ini adalah antara perkara-perkara pertama yang Sinan Nabi Sallam ajarkan, yang Sinan Nabi Sallam war-warkan di kota Madinah Al Munawwarah bila mana baginda sampai. Ini mengingatkan saya kepada almarhum ada seorang hartawan Kota Madinah Al Munawarah sekitar-sekitar tahun 60-an, 50-an, 60-an, 40-an, 60-an itu almarhum Syekh Abdul Rauf Shakir Al Husaini. almarhum Syekh Abdul Rauf ini adalah seorang dia bukan ulama, bukan daripada baris ulama. Dia dia, dia, dia daripada baris hartawan Kota Madinah Al Munawarah. Guru saya Syekh Dr. Mahmud Marqulani Al Husaini bercerita, beliau memang orang Madinah tentang almarhum Syekh Abdul Rauf ini tak pernahnya almarhum itu kalau di kota Madinah, zaman-zaman dulu Madinah yang tak ada internet ya, eh? Madinah yang tak ada elektrik ya. Eh? Yang tak ada kereta kita besar, yang tak ada bangunan-bangunan tinggi menjulang yang kalau nak tengok oh, tu sakit tengkuk kita. Nak menungak. Hmm. ada Adapun almarhum itu seperti mana kebanyakan hartawan di kota Madinah yang soleh-soleh, tak pernahlah beliau kalau makan tengah hari, makan malam tu makan seorang-seorang melainkan dengan tamu. Mesti makan tu dengan makan tengah hari tu mesti dengan tamu. Kalau tak ada tamu, dia akan keluar daripada rumah dia pergi ke tepi jalan tunggu entah siapa lalu. Bang, bang, bang. Nyebut, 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 nyebut. Dia mesti tak nak dia makan seorang-seorang. Kerana warid dalam asar ahli Madinah al nawarah dalam perkataan orang tutur itu ke Madinah, ini daripada sahabat tabi'in tabi'in tabi, tabi, tabi tu, kata mereka, makan. Makanan rumahmu yang kau makan dengan tetamu tak akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pahala. Free-free jadi pahala macam tu je. Tak dihisap. Dan almarhum Syekh Abdul Rauf ini pada setiap hari Rabu Setiap minggu akan menyembelih seekor lembu Dan dia akan suruh orang rumahnya masak Makanan sedap-sedap Dan mempersilihkan seluruh warga Madinah Terutama para fakirnya Untuk datang ke rumahnya Dan mengambil makanan itu Makan tengah hari Jadi zaman dulu tahun-tahun 50-an, 60-an Kata orang lah Kalau orang daripada luar sampai ke kota Madinah tu Cari mana yang rumah Syekh Abdul Rauf kalau susah sangat nak tunjuk jalan tu kata kiri kanan yamin syimal yamin syimal tak reti itu juga nanti nanti tunggu hari tunggu hari abu lepas azan lepas zuhur kalau ada orang beratur panjang tak habis-habis tu kan 10 meter 12 meter 50 meter orang beratur tak habis-habis tu ha, pergi ikut barisan tu pergi ikut barisan tu kat ujung barisan tu rumah Syekh Abdul Rauf ha. ini kenangan orang tu tu kita zaman-zaman dululah ha uh, di di kota Madinah Al Munawarah. Kalau kita mengaji fikih dalam Mazhab Maliki, kita usul usul pengambilan hukum dalam Mazhab Ahli Sunnah Wal Jamaah yang empat itu. Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas Ini dasar Semua dalam dalam semua mazhab yang empat Menggunakan empat dasar utama ni Quran tak boleh tidak Sunnah tak boleh tidak Ijma' tak boleh tidak Qiyas tak boleh tidak Kalau sampai orang tua tu dia tak menerima Qiyas mm. Uh, ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Uh, menolak ijma, sorry lah. Kalau menolak ijma, kufur terus. Ijmaan. Siapa saja yang menolak ijma, hukum yang dah ijma, sepakat ulama ahli sunnah wal jamaah. Dia kurun pertama sampai kurun yang kebelakang. Kalau satu benda tu satu hukum tu ijma, ditolak orang ijma itu kufur, murtad dia hukumnya. Uh, okay, ijma jangan setuju. Okay. Kias. Ada juga orang pandai zaman di belakang zaman ni kata tak terima dia kias-kias, tak ada hukum kias ha, kan? Ha, itu keluar daripada dasar Ahlus sunnah wal jamaah Okey. Tapi nanti uh, dalam mazhab syafi'i Nanti ada lagi Selain daripada empat dasar yang utama ni Ada lagi dasar-dasar Yang pengambilan hukum Maksudnya Kalau satu perkara tu Benda yang tak berlaku di zaman sinar Rasulullah Yang tak ada nasin dalam Al-Quran Yang tak ada nasin dalam hadis Yang tak, berlaku, tak pernah berlaku dalam kurun-kurun awal Yang tak ada cerita tu Pada zaman Imam Syafi'i Tak ada cerita tu pada zaman Imam Ibn Hajar ha, Jadi Nak keluarkan hukum tu macam mana ha, Inilah dasar-dasar ni nak cerita dalam mazhab Maliki ada satu dasar yang berpegang sampai sekarang. Ha, kalau satu benda tu tak ada nazirnya, tak ada persamaannya dalam kitab sunnah ijma' qiyas atau dalam fatwa para, para alim ulama yang terdahulu. Jadi untuk menutupkan perkara tu macam mana nak buat? Salah satunya ialah dengan amal ahli Madinah. Amalan orang-orang Madinah. Sebab orang-orang Madinah itu amalannya adalah turun temurun daripada tabi'in, daripada tabi'ut tabi'in, tabi'in sahabat sinan Nabi SAW. alaihi ha. Terutamanya dalam bab-bab adablah. Terutamanya dalam bab-bab kesopanan, terutamanya dalam bab-bab kesantunan, terutamanya dalam bab-bab interaksi. Interaksi hidup, hubungan hidup. Itu amat amatlah para salihin zaman-zaman dulu menekankan itu dilihat bagaimana orang-orang Madinah penduduk-penduduk kota Madinah Al-Munawarah dan duduk kota Makkah Al-Mukarramah macam mana mereka daripada situ diambil hukumnya wallahu taala alam tapi bukan semualah ha, bukan semualah ha, cuma nak cerita je dasar tu dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam Muslim radhiyallahu taala anhu dan hadis itu kalau siapa berziarah kepada masjid baginda junjungan Nabi SAW nak pergi mengucap salam kepada baginda Nabi SAW kalau kita masuk dari babu salam di sebelah barat kita masuk pintu Babu Salam tu nanti kalau kita pandang ke kiri tu nanti ada beberapa gerbang dua gerbang lah dua tiga empat gerbang yang dekat Raudah tu gerbang tembaga tu ditulis la ilaha illallah gerbang kedua al malikul hakul mubin la ilallah al malikul hakul mubin gerbang kedua Muhammadun Rasulullah saw di adul amin nanti ada satu gerbang lagi ditulis sebuah hadis yang oleh sinar Imam Muslim hadis itu berbunyi Innal imana layak daru ilal madinati kama ta'darul hayyatu ila juhriha demi sesungguhnya iman itu in bracket di akhir zaman kembali menyusur ke kota Madinah Al Munawarah seperti mana ular menyusur pulang ke lubangnya jadi kata para awliya salihin Akhir zaman nanti Nanti apa sekarang Akhir zaman sekarang ni Kalau nak apa-apa hal kan? Yang tak berlaku cerita-cerita zaman-zaman dulu semua kan Terutama dalam bab adab Dalam bab akhlak dalam bab interaksi hidup macam mana hubungan suami isteri, keluarga, anak-anak, macam mana bapak dengan anak, anak dengan bapak macam mana kan? Adab. Adab kesopanan dalam hidup kan. Kalau bapak masuk dalam rumah tu bagi salam assalamualaikum kan. Suami balik rumah kan. Bagi salam assalamualaikum, waalaikumsalam. Isteri tengah mengadap TV. Buruknya rupa. Jadi benda-benda ni semua, benda-benda ni -benda semua, tengok ya, Sina Nabi SAW sebut dalam hadis ni, iman. Sina Nabi tak sebut Islam. Sebab iman tu makam adab. Iman itu makam akhlak. Iman itu makam makarimul akhlak. Cari adab, cari akhlak pada iman. Pada Islam susah sikit nak cakap. Amin. Jadi carilah itu semua kata Sina Nabi SAW Kepada penduduk-penduduk asal kota Madinah Yang keturunan Muhajirin dan Ansar Yang keturunan Alul bait tu Yang kata tak ada, ada ha, Ada je, cuma kita je lah tak cari ha, Ada je Nah, pada pada ulama-ulamanya, pada orang-orang solehnya, pada mereka dapat kita menemui kesantunan kesenangan itu tak berapa minit lagi pun nak masuk waktu. Saya mohon ampun dan maaf kalau ada salah dan silap dalam menyampaikan. Marilah sama-sama kita berdoa Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi -al -al wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ya Rabbana, wijahi nabiyikal mustafa sallallahu alaihi wasallam Rasulikal Murtada sallallahu alaihi wasallam tahir qulubana min kulli wasfin yubaiduna an mushahadatika wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jamaah wa ala sunnati wal jamaah wa ala sunnati wal jamaati ila liqaik ya jalal wal ikram ya jalal wal ikram wa salamun alal mursalin alamin tadi kita berhenti pada makan halal sebab apa makan halal sebab siapa makan haram doa tak mustajab sebab apa makan halal sebab siapa makan haram bayang tak usyuk sebab siapa makan haram hati gelap Sebab siapa makan haram Biar ada berilmu Biar ada ustaz mengajar kat depan ni Amalan tak makbul Allahumma maghfirur rahman antar rahimin fadzisman rabbikal izati amais fu wa salamun al mursalin walhamdulillahi alamin